Seliparnya pun sudah 30 tahun tak berubah. Kain pelekatnya pun juga sudah pudar warnanya. Pakaiannya pun nampak zuhud. Oh, ini zuhud. Belum tentu. Orang kaya tawadhu lebih baik daripada orang miskin yang tawadhu. Karena cabaran orang kaya bertawadhu lebih sukar berbandingkan orang miskin yang tawadhu. Kata Imam Al-Haddad mengatakan min makarimil akhlak, di antara sekian banyak akhlak, akhlak itu yang baik banyak sekali. Kali antaranya at-tawadhu' fir rif'ah. Tawadhu' merendah diri. Tawadhu' secara bahasanya begitu. Apakah hakikat tawadhu'? Adakah seorang itu karena berpenampilan sederhana itu tawadhu'? Adakah seseorang itu karena naik besikal dia dikatakan tawadhu'? Adakah seorang itu karena pakai jam tangan lama itu tawadhu'? Adakah manusia itu kalau pakai handphone model lama itu dikatakan tawadhu'? Atau kereta lama, adakah itu tawadhu'? Tawadhu' ini sifat hati. Dia bukan dapat dinilai hanya sekedar dengan penampilan sahaja. Walaupun boleh menjadi satu tanda, tapi bukan hakikat. Hakikat tawadhu' sifat dalam hati. Apa itu sifat tawadhu'? Tidak melihat diri lebih baik daripada orang lain. Tidak melihat diri lebih baik daripada orang lain. Itu tawadhu'. Bila seseorang melihat dirinya tidak lebih baik daripada orang lain, dia adalah seorang yang tawadhu'. Walaupun pakai kereta Bentley. BMW, Mercedes, walaupun pakaiannya mahal, walaupun jam tangannya mahal, intinya bukan pada luaran. Itu sifat hati. Apa itu tawadhu'? Tidak melihat diri lebih baik daripada orang lain, atau melihat orang lain lebih baik daripada dirinya. Itu tawadhu'. Dalam kata-kata ini katanya at-tawadhu' fir rif'ah. Seorang yang bertawadhu' dalam ketinggian, dia ada posisi, dia hartawan, dia alim, dia masyhur, dia banyak dipuji, dia ada kelebihan. Pada bahagian dia punya kelebihan itu, kalau dia melihat dirinya tidak lebih baik daripada orang lain, itu adalah hakikat tawadhu'. Dia tidak sama dengan orang yang tawadhu' yang tak punya apa-apa. Orang kaya tawadhu' lebih baik daripada orang miskin yang tawadhu'. Karena cabaran orang kaya bertawadhu' lebih sukar berbandingkan orang miskin yang tawadhu'. Orang miskin tak ada apa yang dibanggakan dengan apa yang dia punya, tapi orang kaya hartanya, ya kan? Dia kan mesti bertawadhu' kepada orang yang diberi oleh dia. At-tawadhu' fir rif'ah. Orang yang bertawadhu' dalam dia punya kedudukan. Dia alim, tapi tawadhu' lebih mulia daripada orang jahil juga tawadhu'. Karena kedudukan orang alim pada ketinggian ilmunya itu dihormati. Ketika dia layak dihormati tapi dia tawadhu', itu sangat mulia berbandingkan kepada yang tidak berilmu kalau bertawadhu'. Orang berjawatan tawadhu' lebih baik daripada orang yang tak ada jawatan. Kalau juga tawadhu', di saat orang berada di posisi yang tinggi dan dia bertawadhu' walaupun memiliki posisi, itu adalah satu kemuliaan akhlak yang tinggi bagi orang tersebut. Ulama mengatakan bahwa hadis yang pertama yang Nabi mengatakan kalau aku datang kamu jangan berdiri, kamu jangan sanjung aku seperti mana orang-orang Nasrani menyanjung Isa putra Maryam, adalah tunjuk ajar daripada Nabi, orang yang ada kedudukan yang tinggi jangan menuntut orang lain untuk menghormatinya dengan berdiri. Dia tak boleh menuntut. Apa sebab? Sebab diperintahkan untuk tawadhu'. Kalau dia tuntut meminta orang sanjung dia, bermakna dia nak tunjuk dia punya kedudukan. Adapun yang kedua, Nabi suruh sahabat berdiri ketika Sa'ad bin Mu'ad datang. Nabi mengajarkan kepada sahabat kalau orang datang, yang orang mulia datang, kamu berdiri sambut dia. Jadi yang pertama, adab orang yang mulia untuk punya sifat tawadhu, tidak mengharapkan sanjungan orang. Yang kedua adalah tunjuk ajar Nabi kepada orang untuk menyanjung orang yang mulia walaupun dengan berdiri. Jadi adabnya kepada masing-masing. Orang yang mulia dimuliakan oleh orang lain, tapi orang yang mulia itu tak boleh menuntut orang lain sanjung dirinya dengan berdiri. Masing-masing ada adabnya. Jadi kalau orang berdiri menyambut orang yang mulia, itu karena penghormatan diberi, tapi orang yang mulia itu tak tuntut apa-apa daripada orang. Tak berdiri pun dia tak merajuk. Jadi dua keadaan yang berbeza. Pada pertama, Nabi mengajarkan kepada umatnya supaya kalau ada kedudukan yang tinggi, hendaklah dia bertawadhu. At-tawadhu indar rif'ah. Kalau merendah ketika dia ada posisi. Faham dong? Kalau kita CEO ke datang, kemudian staf tak berdiri. Wailah dia turun, tak dibukakan pintu untuk keretanya. Jadi kalau kita tengok orang datang kemudian berdiri, kalau dia masuk kereta, keretanya dibukakan. Jadi dia tak tawadhu kok. Sekali lagi, tawadhu sifat dalam hati. Jika orang itu dalam hatinya kata, kalau aku datang berdiri tahu, dia bukan tawadhu. Apa sebab? Dia tuntut orang lain. Sementara tawadhu dia kena merendah. Tapi dia tak tuntut orang untuk berdiri. Dia tak minta orang bukakan pintu. Dia tak minta suruh bawakan aku kalau jalan bag aku pegang tahu. Hanya orang lain yang ingin melayan tanpa dia menuntut. Tanpa dia melihat dirinya layak untuk dilayan seperti itu. Kalau dia tidak merasa dirinya layak seperti itu, orang lain buat, orang itu buat atas dasar khidmat, dia pun dalam hatinya tidak menuntut kepada orang tersebut. Ini tawadhu. Walaupun dibukakan pintu, walaupun diambilkan selipar, walaupun didrivekan, walaupun dibawakan bagnya, dirinya tak menuntut. Tapi kalau dia tuntut, kalau aku datang berdiri, bukakan pintu, bawakan bag, sediakan selipar. Kalau tak ada orang yang buat pun, lah orang berdiri, wala bukakan pintu, wala sediakan selipar, wala bawa bag, tetap dia tidak tawadhu. Sebab sifatnya di dalam hati. Faham dong? Jadi keadaan itu tidak boleh hanya dinilai pada luaran sahaja. Tapi sifat itu sifat dalam hati. Adakah dia tawadhu atau tidak? Adalah dengan definisi yang saya jelaskan. Adapun luaran itu hanya tanda-tanda sahaja. Boleh jadi iya, boleh jadi tidak. Imam Al-Kisai. Imam Al-Kisai ini seorang ahli qiraat. Mengajar anaknya Harun Ar-Rashid, Al-Amin dan juga Al-Ma'mun. Ketika mengajar di istana, kemudian selesai mengajar, dua anak khalifah ini berebut untuk mengambil seliparnya untuk disediakan di hadapan. Berebut satu dengan yang lain, katanya tak payah berebut. Kamu ambil sebelah, kamu ambil sebelah. Dididik oleh Imam Al-Kisai, suruh ambilkan seliparnya. Tujuannya mendidik, tujuannya tarbiyah, bukan dirinya nak. Takkan dia tak boleh pakai selipar sendiri. Jadi melihat apa yang dilakukan orang, kadang khidmatlah kepada fulan, kepada gurunya, kepada syekhnya. Jangan tulis sembarangan, oh ini sombong, oh ini. Sifat tawadhu dalam hati, sifat sombong pun juga dalam hati seseorang. Jadi tak boleh menilai dengan luaran sahaja. Orang pakaiannya kusut masai, seliparnya pun sudah 30 tahun tak berubah, kain pelekatnya pun juga sudah pudar warnanya, pakaiannya pun nampak zuhud. Oh, ini zuhud. Belum tentu. Kalau dalam hatinya rakus, kalau dalam hatinya supaya orang tahu aku tawadhu, kalau dia riya. Jadi dengan demikian sifat tawadhu, sifat zuhud, sifat sombong adalah sifat di dalam hati. Kalau ada tanda-tandanya atau itu sifat itu, definisi sifat tersebut ada dalam hati seorang, maka dia punya sifat tersebut walaupun orang lain tidak mengetahuinya. Jadi yang pertama adalah min makarimil akhlak, bahagian daripada akhlak yang baik itu adalah at-tawadhu fir rif'ah, sifat merendah dalam keadaan dia berkedudukan.